Terima kasih Burj Khalifa kerana turut meraihkan Hari Kebangsaan Negara ke-65. Ya, selain Menara Ikonik Malaysia, KLCC dan Menara Kuala Lumpur menyambut Hari Kebangsaan, bangunan tertinggi di dunia itu turut mengibarkan jalur gemilang sempena 31 Ogos. Kita saksikan paparan hashtag. Rakaman kibaran jalur gemilang diiringi lagu negaraku di Burj Khalifa itu dimuat naik di laman sosial menara berkenaan. Ia disertakan dengan catatan, Burj Khalifa menyambut Hari Kebangsaan Malaysia dan mendoakan kesejahteraan dan kebahagiaan rakyat Malaysia. Muat naik turut mendapat perhatian Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Shamhudin Tun Hussein yang mengucapkan terima kasih pada bahagian komen. Sungai yang mengalir melalui Taman Negara Dinosaur Valley di Glen Rose, Texas, Amerika Syarikat menjadi kontang susulan kemarau melampau. Kejadian ini telah menampakkan kesan tapak kaki dinosaur di Sungai Palusi di Taman Dinosaur tersebut. Penemuan itu dikatakan kemungkinan milik dua spesies dinosaur iaitu Acrocanthosaurus dan Sauroposeidon. Masih di Amerika Syarikat, seorang lelaki berjaya mencipta rekod dunia baru selepas mendayung labu gergasi sejauh 61 km. Dwayne Hansen dari Nebraska membuat pencapaian itu di Sungai Missouri sempena ulang tahun kelahirannya yang ke-60. Hansen turut menamakan labu gergasi seberat 384 kg itu sebagai SS Berta. SS Berta ditanam selama 10 tahun oleh Hansen yang dikenali penduduk dengan hobi menanam sayuran. Imej lebih jelas planet Mushtari berjaya dirakam pentadbiran aeronautik dan angkasa lepas kebangsaan NASA menggunakan teleskop angkasa James Webb. Teleskop berkenaan turut berjaya merakam imej bintik merah besar iaitu ribut terkenal yang sangat besar sehingga boleh menelan bumi.